Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Cahaya Inspirasi, saluran yang membawakan tazkirah, peringatan dan reaksi daripada ceramah para asatizah untuk menyentuh hati dan membimbing jiwa. Jom sama-sama kita ambil manfaat dan sebarkan kebaikan. Dunia ini menyimpan pelbagai misteri tentang asal-usul manusia, peradaban purba dan wahyu yang turun dari langit. Hari ini kita akan menyelusuri 3 kisah menarik. Seorang raja purba bernama Gilgamesh, seorang doktor Perancis yang menemui hidayah dalam Quran, dan sebuah buku popular yang mencabar cara kita melihat sejarah manusia. Isi 1. Siapakah Gilgamesh? Kisah Raja Purba dan Banjir Besar. Mari kita dengar pandangan Ustaz Amin mengenai seorang raja agung yang mungkin sezaman dengan Nabi Ibrahim, dikenali sebagai Gilgamesh. Jadi banyak pandangan ulama sirah kata raja yang lawan dengan Nabi Ibrahim tu namanya Gilgamesh. Gilgamesh. Nanti salinkanlah, nanti cari. Gilgamesh. Gilgamesh ni memang satu raja yang hebat. Antara banyak-banyak Namrud, Gilgamesh ni antara yang hebat. Dia ada buku yang ditulis Epic of Gilgamesh, cerita mengenai banjir besar. Lepas tu banjir besar tu bukan saja naratif agama, tapi ditulis dalam epic raja-raja dulu. Ditulis mengenai Epic of Gilgamesh. Gilgamesh. Okey. Gilgamesh merupakan seorang raja legenda dari tamadun Mesopotamia yang telah diabadikan dalam karya sastra tertua dunia yang dikenali sebagai The Epic of Gilgamesh. Karya ini menjadi salah satu manuskrip penting dalam sejarah peradaban manusia kerana mengandungi pelbagai tema universal, termasuk pencarian makna hidup, keabadian dan bencana alam besar. Salah satu kisah paling menonjol dalam epik ini ialah tentang banjir besar, satu naratif yang sangat menyerupai kisah Nabi Nuh alaihi salam yang tercatat dalam Al-Quran dan Bible. Persamaan ini telah menarik perhatian ramai ahli sejarah dan ilmuwan agama, kerana ia menunjukkan bahawa kisah-kisah besar dalam wahyu Islam bukanlah bersendirian dalam lipatan sejarah, bahkan turut dicatat dalam sumber bukan Islam. Ini memberikan dimensi baru terhadap pemahaman bahawa wahyu ilahi tidak berdiri secara terpencil, sebaliknya hadir seiring dengan jejak peradaban manusia sepanjang zaman. Lebih menarik lagi, beberapa ulama Islam termasuk Imam Ibnu Kathir serta sebilangan orientalis barat mengaitkan sosok Gilgamesh ini dengan tokoh purba yang menentang Nabi Ibrahim alaihi salam, iaitu Namrud. Walaupun tidak disebut secara jelas dalam Al-Quran bahawa Gilgamesh ialah Namrud, pandangan ini membuka ruang untuk kita memahami bahawa peristiwa-peristiwa besar dalam sejarah para nabi seperti perjuangan menentang kezaliman dan kisah banjir sebenarnya turut wujud dalam naratif sejarah bukan Islam. Kewujudan rekod seperti Epic of Gilgamesh secara tidak langsung menguatkan keyakinan bahawa wahyu ilahi datang bukan sekadar untuk kepercayaan buta, tetapi ia mempunyai akar yang kukuh dalam sejarah manusia. Dalam surah Hud ayat 49, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Itulah di antara khabar-khabar gaib yang kami wahyukan kepadamu, wahai Muhammad. Engkau tidak mengetahuinya dan kaummu sebelum ini." Ayat ini mengingatkan kita bahawa wahyu membawa kisah-kisah benar yang mungkin telah dilupakan atau terpadam daripada sejarah manusia. Maka persoalan yang timbul, apakah pandangan anda tentang kewujudan kisah banjir besar dalam sejarah purba selain dari kitab suci? Adakah ia sekadar kebetulan atau sebenarnya satu pengesahan terhadap kisah wahyu? Kami ingin mendengar pandangan anda. Kongsikan pendapat anda di ruangan komen agar perbincangan ini dapat dimanfaatkan bersama. Kisah ini membawa kita kepada satu pengajaran penting. Setinggi manapun kuasa manusia, seagung manapun sesebuah tamadun, semuanya tetap tunduk kepada kehendak dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Banjir besar itu bukan sekadar bencana, tetapi juga peringatan ilahi kepada umat manusia yang ingkar. Sejarah purba dan wahyu bukan musuh antara satu sama lain. Sebaliknya, keduanya saling mengukuhkan. Dengan memahami sejarah seperti ini, iman kita terhadap Al-Quran akan bertambah kukuh dan menyedarkan kita bahawa kebenaran Islam tidak terbatas dalam sempadan masjid tetapi merentasi zaman dan tamadun.
Setelah kita menjelami kisah agung dari zaman purba ini, marilah kita bergerak ke bab seterusnya. Sebuah kisah benar daripada seorang saintis terkenal yang bermula dengan niat menolak agama, namun akhirnya menemui kebenaran Islam melalui kajian sains dan Al-Quran. Isi 2. Dr. Maurice Bucaille, dari kajian sains kepada hidayah Islam. Mari kita tonton kisah menarik bagaimana seorang saintis Perancis berubah pandangan selepas mengkaji agama. Ada satu orang namanya Dr. Maurice Bucaille. Dr. Maurice Bucaille ni dia etis. Dia kaji agama Nasrani, agama Kristian. Dia kata aku akan buktikan Kristian tak ada sains. Dia berjaya buktikan. Kemudian dia beralih kepada Quran. Dia kata aku akan buktikan Quran tak ada sains. Makin kaji Quran, makin jumpa sains dalam Quran. Akhirnya masuk Islam dia. Dia ada buat buku Quran, Bible and Science. Dr. Maurice Bucaille ialah seorang pakar bedah Perancis yang pada mulanya berhasrat membuktikan bahawa Bible bercanggah dengan sains moden. Namun, selepas meneliti teks-teks suci dan penemuan semasa, beliau mendapati bukan sahaja Bible mengandungi beberapa kekeliruan saintifik, bahkan Al-Quran pula tampil sangat konsisten dengan fakta-fakta sains yang diketahui hari ini. Penemuan itu mengubah arah pencariannya. Daripada niat membantah, beliau akhirnya mengakui kebenaran yang ditemuinya. Buku beliau, The Bible, The Quran and Science, kemudian menjadi rujukan penting yang menunjukkan bahawa Islam bukan sekadar rangkaian ritual keagamaan, tetapi juga sumber ilmu dan kebenaran yang menakjubkan. Seiring dengan itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Fussilat ayat 53, kami akan perlihatkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaan kami di segenap ufuk dan pada diri mereka sendiri, sehingga jelaslah bagi mereka bahawa Al-Quran itu benar. Ayat ini seperti menzahirkan perjalanan intelektual Maurice Bucaille, bahawa tanda-tanda kebenaran tidak hanya tampak dalam kitab, bahkan pada alam dan diri manusia. Hidayah hadir dalam pelbagai bentuk. Bagi Maurice Bucaille, ia datang melalui lensa sains. Semakin dikaji, semakin dekat beliau kepada iman. Pernahkah anda membaca ayat Al-Quran yang menimbulkan rasa takjub kerana kesesuaian maknanya dengan penemuan sains? Kongsikan pengalaman anda di ruangan komen. Mungkin kisah anda pula yang menguatkan hati orang lain. Seterusnya, marilah kita meninjau sebuah buku kontemporari yang terkenal. Sapiens, karya Yuval Noah Harari, yang sering menimbulkan persoalan besar terhadap akidah dan cara kita memahami asal-usul manusia. Isi 3. Bacaan Sapiens, Sejarah Manusia atau Cabaran Akidah. Kita tonton dahulu petikan dari Ustaz Amin mengenai buku kontroversi ini. Research satu buku, tajuk buku tu Sapien. Sapien, bukan Supian Sapien. S-A-P-I-E. Buku Sapiens, karya Yuval Noah Harari, berusaha menghuraikan sejarah manusia daripada sudut pandang sekular dan evolusionis, lalu menimbulkan kontroversi apabila agama serta wahyu dipersembahkan sebagai naratif buatan manusia semata-mata. Dari perspektif Islam, manusia ialah makhluk ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dicipta dengan tujuan yang jelas. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Dan tidak aku ciptakan jin dan manusia, melainkan untuk beribadah kepadaku." Surah Az-Zariyat 51-56. Sehubungan itu, umat Islam wajar bersikap berhati-hati ketika membaca karya sejarah sekular seperti ini agar tidak terpengaruh dengan fahaman etis atau humanis radikal yang boleh menggugat asas akidah. Sebaiknya, pembacaan disertai bimbingan ilmuwan, disiplin ilmu yang sahih dan pertimbangan dalil wahyu. Apakah pandangan anda tentang buku-buku sejarah sekular? Adakah ia wajar dibaca dengan bimbingan dan penapisan ilmiah? Ilmu memang luas, namun tanpa cahaya wahyu yang membimbing, ia mudah menyesatkan. Sebagai penutup, marilah kita simpulkan semua yang telah dipelajari hari ini dengan meneguhkan kembali kompas iman ketika menilai apa jua naratif tentang asal-usul dan tujuan hidup manusia. Kisah Gilgamesh mengingatkan kita tentang sejarah purba dan peristiwa banjir besar. Kisah Dr. Maurice Bucaille membuka mata bahawa kebenaran itu milik Islam, walaupun dikaji melalui perspektif sains.
Akhirnya, kita diingatkan bahawa ilmu sekular tanpa panduan wahyu boleh menjadi racun. Semoga video ini memberi manfaat dan membuka hati kita semua untuk mendekatkan diri kepada Islam. Terima kasih kerana menonton di Cahaya Inspirasi. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Kongsikan video ini jika anda rasa ia bermanfaat. Jumpa lagi dalam video akan datang, insya-Allah.